Sebenarnya saya tak suka sangat makan yang jenis macam ni. She has a good future. It's just that she needs to make sure that it also translates to the dish. What I'm looking at is something different. Wow factor dia. Kobarkan semangat, yakin dan tekad. Maggi cukup rasa. Maggi cukup rasa. Tak kenal tak cinta. Maggi cukup rasa. Mencari lauknya apa jua. Hebat-hebat rasa. Maggi cukup rasa. Anda sedang menonton episod akhir Resepi Berani bersama Maggi Cukup Rasa, sebuah rancangan realiti terbaru untuk kita memberikan inspirasi pada wanita-wanita di luar sana untuk lebih berani mencuba sesuatu yang baru dan memulakan langkah yang pertama. Tak kenal, tak cinta. Bersama saya, hos anda, Nana Mahazan. Lebih kurang 5 episod telah kita saksikan menti-menti ini dibimbing oleh mentor Maggi sendiri. Kita ada Sis Sheila Rusdi, kita ada Datin Paduka Ina Azman dan juga Anne Idris. Yang mana menti ini harus membuktikan siapakah di antara mereka merupakan wanita cukup berani dan mempunyai kelebihan untuk memenangi RM8,000 sebagai dana pelaburan permulaan. Dan yang paling bahagia sebenarnya adalah sesi mentoring bersama dengan Anne Idris selama 8 minggu. Jadi episod kali ini mereka haruslah membuat pembentangan mengenai produk mereka dan juga pelan perancangan perniagaan di hadapan para wakil Maggi. Kita ada Chef Mulu, merupakan corporate executive chef dari Maggi. Apa khabar, Chef? Kembali. Kita ada juga Puan Gita, business executive officer dari Maggi. How are you today, Puan? Very good, thank you. Alright. Dan juga kita ada Chef Shirsen, merupakan celebrity chef yang akan melihat macam mana mereka membuat pembentangan. Sebelum kita ke pembentangan menti-menti, apa kata saya bawa anda bersama dengan Sis Sheila Rusdi selaku mentor Maggi yang telah pun ke rumah Hidayah. Untuk tengoklah macam mana sebenarnya beliau melakukan perniagaannya di rumah. Cukup rasa, cukup berani, jom kita saksikan. Kita dah sampai dah di rumah salah seorang menti Resepi Berani bersama Maggi Cukup Rasa. Dan sebenarnya saya bukan berseorangan hari ini. Kita nak pergi rumah menti ni, kena adalah mentor. Mentor. Hello, Assalamualaikum. Self-discipline is very important. Jangan ingat sis lambat ya. Okey, kepada menti ya, kepada menti, ini salah satu tips sis untuk berjaya ya. You kena ada self-discipline. Sebelum you disiplinkan orang lain, you kena disiplinkan diri you dulu. Kat sini rumah dia naik tangga. Tak ada lift tau, tingkat 4 tau sis. Okey, tak kisah. Sis dah biasa exercise. Okey, sis pergilah, saya tunggu kat sini. Oh, Naik tangga memang gaji package jadi gajah. Yes. Kita tengok nanti kalau orang lalang nanti nak ni. Oh, sis tak tahu yang nak Nana buat sign kontrak package jadi security. Ya, nampak. Okay. Mulia. Mana sis sini ya? Sini sis. Nampak Nampak Okey, rumah dia pintu nombor? Ada tulis kat situ. Rumah menti ya? Bye sis. Bye. Bye sis. Hai sis. Macam mana Nana dah sampai? Ada lift sebenarnya. Serius Tak adalah. Kuat main sangkau. Okey, kita dah sampai. Ni rumah menti kita. Ni rumah menti kita. Dan dia tak tahu sis kan? Dia tak tahu kan sis mentor yang akan datang kan? Betul, tak tahu. Okey, bismillah. Assalamualaikum. Hai Daya. Hai Daya. Saya buka aje. Sheila Rusdi. Lepas tu saya nak tutup balik tapi tak boleh lah. Kenalah jemput masuk. Sis, jom. Ya Kau Allah. kalau buat pemakan laju juga. Ya, tu bau macam sedap tu sis. Hari ni sebenarnya saya ada order sebenarnya. Oh, okey. Ada order. Alright. Tahu pergedil? 5 pack hari ni. 5 pack. Dalam satu pack tu ada berapa ketul? 6 ketul. Mulanya saya saja buat tahu bergedil ni dekat satu majlis. Lepas tu orang dah rasa makan-makan, dah sedap lah tahu bergedil kau. Start lepas tu macam secara tak langsung saya buat tahu bergedil, saya start jual. Lepas tu start situlah saya pemulanya perniagaan saya. Yang ini kira menu yang paling hot lah. Betul ni hot seller. Oh, alhamdulillah. Okey, jom. Okay, jom Saya goreng atas je sebab saya nak bawah tu garing. Okey. Lah. Selain daripada tahu bergedil, apa lagi yang menu meletup? Saya sekarang ni menu meletup saya sekarang saya buat pack food untuk lunch. Okey. Sekarang paling hot seller ayam geprek. Oh, ayam geprek. Ya. So ayam geprek tu sambal dia,
Dayah buat sendiri? Semua sendiri. Semua sendiri? Ah. Ayam pun Dayah goreng guna tepung apa semua lah? Sambal dia yang paling orang kata sedap lah. Okey, ni bila dah siap goreng macam ni? Dia select goreng ni saya akan packing lah. Oh, okey. Tengoklah kalau macam kadang-kadang tahu tu kita tetap menentu, kadang-kadang ada kecil ada besar, so kita ikutlah saiz dia. Terus sos ni saya akan letak tepi. Sos ni dia nak belajar. Itulah tadi tengok macam likat pekat. Adakah sambal kicap ni sama macam sambal kicap biasa kita buat? Letak Johor kicap yang Johor punya. Sama ke tak? Bukan. Bukan. Oh, apa dah ingredient dia ni? Ni special sikit. Special sikit. Apa yang specialnya tu? Rahsia. Yo, tak boleh kongsi. Jadi macam ni lah. Okay, lepas tu? Lepas tu Oh, cantik. Okey, presentation pun penting juga ya. Betul. Sebab kita tak nak nanti bila makanan ni sampai pada customer, tahu tu tongan terbalik ya. Kuah pun sikit, sambal kicap tu sikit. Jadi ini presentation dia cantik. Sebab sekarang ni apa-apa benda pun ya, makanan kalau sedap je orang akan ambil gambar, orang akan buat story. So itu sebenarnya mileage untuk Hidayah. Andai kata ada orang yang tersuka dengan tahu apa bergedil ni, dan mungkin orang akan post kat story tu, benda tu mungkin akan increase your sale kan? saya rasa susah dalam bisnes ni bila permintaan yang banyak. Saya punya staff tak banyak, tak ramai. Lepas tu saya sendiri beli barang, saya sendiri buat prep. Jadi badan tu penat. Kalau boleh saya nak tempat yang lebih besar untuk production saya dan tambah staff. Yang ini sis tahu Dayah order satu pack RM5 Betul sis. RM5 So hari ni order ada berapa pack? 5 pack. 5 pack. Alright. Okey. So Dayah rasa lah apa yang Dayah buat sekarang ni boleh tolong Dayah, bantu Dayah untuk menyara family ke? Serba sedikit dapat membantu family saya lah. Sebab saya tahu Dayah anak yang baik. Saya tahu Dayah buat semua ni sebab nak support mak ayah. Betul. Itu betul. Jangan buat saya sedih. Kenapa pula? Itu tanggungjawab kita betul sih. kan? Tanggungjawab kita untuk balas balik jasa mak ayah kita Dengan kau bagi duit tahu bergedil ni pun belum tentu kau dapat balas jasa mak ayah Betul tau. sis. Betul. Sekarang ni sebab mak ayah saya pun sudah tak bekerja, sikit sebanyak perniagaan ni dapat membantu mak ayah saya lah juga. Dayah rasalah apa yang Dayah dah buat sekarang ni Sis. membahagiakan mak ayah tu. Kalau pasal mak ayah ni saya tak boleh. Kenapa? Kenapa? Dia macam mak ayah semua orang ada parents. Semua orang nak jaga parents dia. Macam tu juga dengan saya. Sorry. Tak apa, it's okay. It's okay. Tak apa. Bila Dayah ada niat tu, InsyaAllah Allah akan memudahkan tau. InsyaAllah. Niat Rajin. tu. Niat tu. Hidayah ni dia seorang anak yang dia nombor 2, tapi sikap dia lebih kepada anak yang pertama. Tanggungjawab dia, lepas tu semua dia buat sendiri. Dia suka buat sendiri, sehingga kan sampai hal-hal keluarga dia akan dia yang lebih menonjol lah. Kalau walaupun contoh balik daripada sekolah, kalau perlu dia membantu keluarga, dia akan bantu keluarga lah. Masak ke, kemas rumah ke, atau apa sajalah. Sakit pening ke, dia akan berikan perhatian yang sepatutnya lah. Kecil dululah, kecil-kecil. Dia dengan sepupu dia lah bermain dengan dekat luar. Biasalah budak-budak ni kan ada yang gaduh, ada yang gini. Ada sekali tu sepupu dia kena baling. Dia dengan sepupu-sepupu dia kejar budak lelaki tu. Dia belasah lah, maksudnya budak-budak dia bertumbuk. Maksudnya dia beranilah untuk pertahankan keluarga dia. Itulah yang makcik ingat sampai sekarang. Suka mengusik. Tambah-tambah dia suka mengusik bapak dia tu. Kalau tak ada dia memang sunyi sikit lah. Dia kata-kata salah dia. Dia sanggup menghadapi cabaran walaupun penat ke apa ke, tak kira waktu lah. Dia akan bantu parent lah. Sebelum ni pun masa mula dia nak apply tu, dia ada tanya pendapat mak ayah kan. Makcik kata, join lah, cuba ini mungkin peluang untuk diri dia, untuk tonjolkan diri dia, dia punya perniagaan dia kan. Mungkin ini platform untuk dia pergi lebih jauh. Jadi selepas menyertai program ni, nampaklah
ada lebih, kata orang tu, ada peningkatan dah daripada segi komunikasi dia, ada daripada segi dia punya knowledge, planning dia selepas menyertai program ni lah. Hidayah, Ibu doakan semoga Hidayah berjaya mengejar apa cita-cita yang diinginkan. Bersabar, harungi segala dugaan ni untuk berjaya. Mudah-mudahan Allah berikan kejayaan yang cemerlang untuk Nur Hidayah anak saya lah. Saya rasa benda tu memang tanggungjawab saya sebagai anak. Saya memang kena buat. Nak tak nak saya memang kena buat. Sukaria tu boleh nanti kemudian. Terima kasih Dayah kerana sudi terima kehadiran kita orang hari ini. Sibuk kita kan hari ini, tak apa Terima kasih. Terima kasih juga. Sis rasa Dayah ni seorang yang kuat bekerja ya, walaupun dalam keadaan dapur yang tidak begitu luas untuk buat perniagaan makanan, tapi dia gigih. Kali ni saya akan buktikan orang yang kutuk saya tu selama ni salah, dan di depan pelabur-pelabur nanti saya akan tunjukkan yang saya sebenarnya memang layak. Terima kasih. So today saya nak sharekan sikit kepada anda semua tentang saya punya company, Hidayah Family's Kitchen. Kepakaran saya ialah lunch box. Tetapi hari ini saya mengetengahkan tahu bergedil saya. Kenapa tahu bergedil? Sedap ke tahu bergedil kau ni Dayah? Sama ke dengan orang lain? Jawapannya tak sama. Tahu bergedil saya lagi sedap. Lupa kan? Hidayah, firstly, let me congratulate you. You Thank should you. be very proud of yourself. Thank You're you. a true wanita cukup berani. And, from all those many ladies, you are standing here in front of us, So firstly, you have to be very proud of yourself. Yeah? Kalau saya sebagai pembeli lah, rasa dah ada, rupa dah ada, tapi saya nak cari wow factor. Apa yang boleh membuatkan saya ingin membeli semula, membeli lagi repeat order. I like it that it's not too oily. Seimbang, a bit more, I think that's good. Sauce is good. The sambal kicap is not bad. Very good confidence, and she has a good future. It's just that she needs to make sure that it translates to the dish. Apa plan dia untuk capai ke goal itu? Ini antara saya punya produk. Saya punya kepakaran juga ada juga lunch box. Jadi adanya produk lain tidak sebanyak dapat backup kos untuk tahu bergedil saya. I see. Bagaimanakah program Wanita Cukup Berani Maggi ini membuat satu pengubahan untuk anda? Saya nampak program ni banyak mengubah saya dari segi keyakinan. Saya sangat pemalu. Saya tak bercakap macam ni pun dekat halayak ramai. Dan masuk dalam program ni, saya memang overcome my fear. Memang saya push myself. Apa nak jadi, jadilah. Yang penting saya nak achieve target goal saya. And what is that? Memang saya push myself. Apa nak jadi, jadilah. Yang penting saya nak achieve target goal saya. And what is that? Goal saya ialah untuk belajar bersama N. Idris. Thank you. Terima kasih. Thank you. Cepat datang dah sampai. Betul tak nombor rumah ni? Saya bagi salam Assalamualaikum. Sihat. Alhamdulillah. Sampai juga saya. Dia nampak datang Nina je. Aku tak nampak ke Miza kat sini. Nampak Anan. Jom masuk. Kita pula sembang kat luar ni. Nak tengok rumah Miza ni. Ya Allah, minta sangka datang. Oh, sukanya siapa tak nampak Nana. Nana, minta maaf Nana. Tak apalah. Kita datang ni nak tunjukkan jalan. Okey. Miza tengok buat apa tadi masa kita datang tadi? Ada buat makanan sikit untuk anak tu, Bukit Doraemon. Diorang nak makan hari ni. Bukit Doraemon. Saya tak pernah nak try. Tak, saya nak tengok. Boleh, tak salah. Jomlah. Barang-barang boleh dah sedia dah. Boleh.
tengok kita boleh makan juga. Boleh tak kalau dia tak bagi. Zainab sangat baik. Miza buat. Boleh aja. Yang ni yang biasa Miza buat berniaga tu ke? Yang tu memang itu yang Petong kata produk yang gila produk lah. Memang dapat perhatian. Wow. Paling laku lah ni. Betul dengan tuna spicy. Wah. Itu Langkah kanan kita hari ni. Betul-betul langkah kanan. Perut pun dah lapar. Boleh rasa, boleh. Tak ada Okay, masalah. tapi saya nak tengok semua tau. Boleh tak tunjuk cara preparation macam mana nak buat ke apa ke? Boleh lah, nanti saya tengoklah. Kita goreng dulu. Okey. Boleh dah baiklah Okey, kita. boleh. Jom, kita dapur. Kita pun tak nak Ya buang Allah, masa tak sebab kalau dah sabarnya. makan ni kita mestilah kena cepat. Miza mula berniaga online ni pada pertama kali kita PKP. Customer Miza yang pertama adalah Indian. Sebelum Miza nak buat penghantaran tu, Miza to be honest dengan dia, Miza kata ini first time Miza buat delivery dan kali pertama Miza buat penjualan online. Dia cakap, it's okay. You buat, hantar dekat dia, dia rasa. And dia bagi komen. Memang betul. Miza pagi, petang Miza hantar sebab dia ada buat jamuan. Malam tu, dia bagi komen kat Miza. Alhamdulillah, komen dia memang merangsangkan. So, daripada first customer tu lah yang Miza terus gigih lagi nak buat sebab tahu benda tu boleh pergi jauh. Okay, Miza post dalam Facebook, post dalam Miza punya grup WhatsApp. Memang betul. Memang banyak orang cakap sokongan dengan banyak permintaan. Okey Miza, boleh tak Miza share apa tu poket Doraemon? Ya, nampak ni. Poket Doraemon ni dibuat daripada roti. Okey. Dua keping roti. Roti biasa tu? Roti biasa je lah. Tu kita gelik, dua. Lepas tu kita tekapkan dengan bekas acuan tu bulat. Bagi dia bulat Bulat, macam tu. bulat macam ni. Okey, Kemudian baru kita bubur backcraft ni. Goreng pun kena cara sebab nak bagi dia kembung. Ni Datin masak-masak lah kat sini kan. Saya nak pergi gelik lagi roti ni. Masalah Miza sekarang ni adalah peralatan. Contohnya macam chiller. Kalau ada chiller tu lebih senang untuk Miza lah sebab chiller tu dia sesuai untuk simpanan sandwich. Sebab sandwich dia agak sensitif dengan udara dengan cahaya kan. So kalau ada chiller tu memang sesuai untuk Miza simpan stok Miza. Maksud Miza bukannya stok tu untuk 2-3 hari. Katakanlah esok Miza dah tahu berapa customer dah ada, Miza boleh terus buat berapa banyak stok yang ada. Semuanya dari rumah. Memang buat semua 100% dekat rumah. Betul. Ni lah dapur masak Tu Miza. saya nampak ada oven ni, ada dapur kecil. Ni lah dapur masak Miza. Ni lah peta ais, barang-barang Miza simpan barang. Kemas Ini teratur. macam ni lah simpan barang Datin. Kan, nampak teratur. Tak suka serabut. Tak nampak serabut betul. betul. Yang ini yang kita dah goreng tadi Datin. Okey, so ini kita akan letak inti dengan ni lah. Betul. Tapi kan nak goreng tu pastikan dia gelembung macam ni. Kalau tak gelembung tak jadi. Tak jadilah nanti. Teknik Okey, menggoreng next tu. step dia apa tu? Kita gunting. Okey, lepas tu dia ada ruang kat dalam tu. Ruang ni lah yang kita akan masukkan inti dia. Jangan pakai yang salad yang buat laksa tu, nanti dia lembik. Kan? Ini inti. Ini inti ayam black pepper. Ayam black pepper. Kalau nak buat daging pun boleh Nana. Macam Miza kata tadi lah. Datin, kalau nak buat chicken bolognese pun boleh. Tapi kalau tapi kita kena buat kuah kering-kering kan? jangan dia basah. Jangan dia basah lah. Ni kalau order ni berapa? Berapa ringgit? Berapa dalam satu paket? Tengoklah satu kotak ada 30 ikut pada permintaan customer. Macam mana Nana? Okey tak? Sedap? Sedap? Okey, daripada 10 bagi berapa Nana? Nana tak boleh kata dah tu tengok. 10 lah tu. Kau ada tak kata tu? 9.5. Oh, 9.5 Alhamdulillah. Setengah lagi tak ada air. Tak ada air. So kena ada air. Kena ada air pula. Ni Hamiza. Ya saya. Kita nak borak-borak lah kat dalam Nana, kita dekat rumah Niza ni. Boleh. Kita nak borak-borak lah. Naklah juga tahu sedikit tentang latar belakang Niza, family, semua. Kalau Niza tak keberatan nak bercerita kan Nana? Boleh. Sebab anak ni memang Miza sensitif. Cakap ialah sebab based on last experience Miza ada anak yang Miza dah hilang. Okey, yang apa yang ada orang cakap harta yang Miza ada sekarang ni adalah 2 lagi yang Miza kena jaga. Di antara Allah amanah pada Miza. Danish anak sulung Miza. Dia tak kerana dia ataupun dia banyaklah memang dia yang paling banyak bagi sokongan. Bila kali pertama saya bagi tahu mami nak masuk ni. Dia terus cakap, dia tak fikir. Masuklah mami. Dia banyaklah memang dia yang paling banyak bagi sokongan. Bayangkanlah kita bangun 4 pagi, anak tolong kita. Sebab dia baru nak meningkat zaman remaja dia, sosial dengan kawan-kawan. Tapi dia terpaksa matangkan diri dia tu untuk tolong mak dia berbisnes. Nama saya Muhammad Danish Aiman Harith bin Azlan, berumur 14 tahun. Selalunya saya selalu cakaplah,
Mami bertabah dan jangan berputus asa. Bukan senang nak dapat ibu yang berani nak cuba. Mencuba sesuatu yang perkara yang orang tak dapat nak cuba. Kadang-kadang kat sekolah pun tolong, mak aku ada jual ni, kau nak tak? Miza tak ajar. Balik-balik cerita, Mami, dia buat list order. Ni kawan abang ada order, banyak. Cikgu tak marah ke? Tak. Cikgu pun support. Bayangkanlah, benda yang kita tak pernah nak ajar dia boleh buat. Buatlah, memang dia jual kat sekolah. Saya rasa susahlah keadaan macam sekarang ni sebab Mami dah berhenti kerja, lepas tu nak mencari duit pula satu lagi. Lepas tu nak menampung pula bayaran-bayaran bil. Itu yang menyebabkan Mami jadi susah. Sebab itulah saya selalu tolong Mami untuk berusahakan lagi dia punya sandwich hantaran tu. Miza tahu dia tak akan cakap dia penat. Miza tahu dia tak cakap dia abang malas nak tolong, dia tak akan cakap. Dia akan buat walaupun riak muka dia kadang dia stres, dia marah. Tapi dia memang budak yang sangat-sangat tough. Sangat-sangat kuat jiwa dia. Memang anak yang baik. Ni saya nak bagi tips sikit sebelum saya balik. Saya ingat apa yang saya cakap tadi, Miza kena ingat. Apa yang Nana share, saya share, kena letak dekat dalam ingatan, dalam hati. Saya nampak dia ada sedikit yakin dan sedikit berani untuk berkata-kata. Sebab sebelum ni saya jumpa dia macam ada berhati-hati sikit. Dia macam takut-takut nak bertanya. Tapi sekarang ni dia lebih terbuka. Mami, saya berharap Mami berjaya di peringkat akhir. Walaupun tak menang, saya tetap berjanji akan terus menyokong Mami. Saya harap Miza menjadi lebih yakin, berani dan tahu mana apa yang nak dicakapkan. Jangan cakap repek-repek. Tahu cakap tu mesti kena ada point. Biar simple tapi point tu kena ada. Mami teruskan berjaya. Thank you. Assalamualaikum dan selamat datang pada pihak panel. Sebelum saya bentangkan bisnes plan saya, izinkan saya perkenalkan diri saya dahulu. Nama saya Mazatun Miza binti Wahab. Boleh panggil saya dengan panggilan Miza. Berpidato ke? Sis, ni tak boleh sis. Alamak. Ini bukan cara presentation yang orang kata pop. Kan produk menu saya iaitu Pocket Doraemon. One bite, full in love. It's not bad. It's got a fusion taste to it. The pockets are quite interesting. Yeah, it's not too bad. Saya rasa ianya bersesuaian dengan trend makanan sekarang. Sebenarnya saya tak suka sangat makan pita atau yang jenis macam ni. Tapi bila you salurkan dengan breadcrumb, dia tekstur dia berubah. So it's quite interesting. It's nice. Kos upah ni sekarang siapa yang menolong? Ada kos upah ke? Anak dan suami. Mungkin in future nanti bila bisnes tu dah berkembang, saya memang nak hire pekerja lah. Sebab kalau saya seorang memang tak boleh kita nak cover. Welcome. Yeah, I would have been happy if you called it Pocket Maggie. Yeah. Tapi tak adalah nampak macam Miza ni langsung zero macam mula-mula. Okay, terima kasih. Sama-sama. Thank Thank you. Terima kasih Chef, terima kasih. Yeah. Macam supermodel tak kita? Sama. Sebenarnya kita dah sampai dekat rumah menti yang seterusnya. Ini semua surprise ni. Mentor and Idris akan datang dan mungkin bagilah semangat sebelum sesi ataupun pusingan terakhir nanti berjumpa dengan panel pelabur. Dah bersedia? Dah. Jom. Kita catwalk lagi. Catwalk. Ke rumah dia. Jom. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kami tengah buat apa kat ni? Kami tengah siap-siap juga untuk restock, untuk packing. Inilah yang tengah masak tadi tu. Ini tengok. Dah siap. Okey. Tinggal nak pack. Yang ini rendang pula. Yang ni paste kari. Okey, specialnya paste kari ni dah siap dengan daun kari. Dah siap dengan rempah kari. Okey, dah memang tumis dengan rempah-rempah. Jadi pelanggan ataupun customer Kak B dia tinggal letak santan. Tu kalau yang dia nak letak kari santan. Tapi kalau dia kata dia tak nak kari santan, dia nak buat kari mamak.
Okey, letak air saja. Saya bekerja di salah sebuah syarikat telekomunikasi. Masih lagi belajar. Okey, ni semester yang terakhir. Khusus psikologi. Orang kata menjinakkan diri. Buat homemade paste secara online. Jadi buat 3 benda lah. Customer sendiri yang olah, bila orang beli kan, diorang olah, diorang jadikan ni kuah mi kari. Oh, kuah mi kari. Ya, So, boleh jadi rendang, boleh kuah mi kari. Bukan rendang, boleh jadi lauk. Boleh jadi lauk. Lauk kari, ayam ke daging ke, kan? Lepas tu boleh juga dijadikan kuah mi kari. Cuma dia tambahkan perasa ayam saja. Lepas tu campur bahan. Puncanya, okey, daripada anak perempuan yang kononnya dia tak nak sambung lagi belajar, tapi dia pandai. Okey, dia tak nak sambung belajar kerana Umi, adik tak naklah sambung belajar. Kan? Habis adik nak buat apa? Adik nak berniaga. Lepas tu kami cari tau. Kami jalan, kami cari dekat area dekat-dekat rumah yang mana kedai-kedai yang nak macam nak sewakan tapak. So kalau macam ni Kak Ann, Kak B letak kosong sebab tak ada letak stiker sebab ni kadang-kadang agent ya. Agak kurang menarik Kak B. So kalau macam ni Kak Ann, Kak B letak kosong sebab tak ada letak stiker sebab ni kadang-kadang agent ya. Agak kurang menarik Kak B. Kecil kan? Tak kena. So kalau boleh cantik biar penuh sikit macam ni. Lepas tu cari logo Kak B. Ini logo tak ada Yalah, ni. logo tak ada lagi. Logo tak ada. Lepas tu nak masukkan yang tagline kan, rasa masakan mak-mak. Apa yang Kak B harapkan masuk cabaran mentor wanita? Sebenarnya harapan kan daripada awal memang satu nak belajar cara nak kembangkan perniagaan ni tau kan. Sebab Kak B memang sangat-sangat lemah daripada segi marketing dengan promotion. Okey, dua-dua ni memang sangat lemah. Sebab tu kalau boleh Kak B nak belajar, harapan Kak B sebenarnya impian Kak B nak jadi main supplier macam OEM tau. Dia keluarkan produk kan. Lepas tu orang lain yang macam nak bisnes tak ada produk, so dia ambil dengan Kak B, dia buat label dia sendiri. So daripada situlah yang bermulanya okey, berniaga, sewa tapak, berniaga dengan tak ada pengalaman. Tapi menu bukan calang-calang. Confident. Kau kata Kak B kan selalu overconfident. Okey. Yes, saya tengok dia teruja. Kemudian dia tak sabar nak tahu apa saya nak memberi nasihat kepada dia. Dan dah tentu dia nak tengok, nak tunjukkan saya produk dia. Apa yang dibuat. Semua itulah. Dan saya sendiri pun teruja dengan lihat produk dia dan kesungguhan. Kak Bibi ni dia mempunyai satu kesungguhan yang sangat kuat. So tutup, restoran tu pun tutup. Lepas tu dekat situ yang bermulanya idea untuk Kak B buat paste. Assalamualaikum, nama saya Zawiyah Hanafi, umur saya 43 tahun. Kak Bibi adalah best friend saya, merangkap office mate lah. Karakter dia paling obvious adalah happening lah. Dia memang sangat happy go lucky. Itu yang saya kenal dia. Dalam telefon pun dia memang nampak happy go lucky lah. So satu lagi dia sangat caring jugalah. Masa mula-mula tu dia tak bercerita jugalah. Bila kita dah selalu jumpa during lunch pun kita ada cerita juga pasal personal semua. Dan tahu jugalah macam dia cerita dia punya throwback dengan anak dia, masa dia divorce dan sebagainya, cara dia nak survive, nak hantar anak sekolah, nak hantar nak kerja. Masa tu dia kata dia kerja shift, masalah anak, macam itulah. Ada yang memang yang tu dia ada cerita lah. Bila saya study karakter Kak B, saya tahu Kak B menyimpan sesuatu yang cukup pahit. Sebab itu bila Kak B bercerita atau membuat sesuatu kerja, Kak B terlalu confident untuk bercerita. Jadi sebenarnya dia macam ni tau. Orang yang kita nampak dia gelak, orang tu banyak menangis. Kadang-kadang orang tu dia cuba express. Kan dia cuba express, sebenarnya kehidupan dia tu sebenarnya kontra. Bukan senang. Bukan senang. Memang anak dah besar. Okey, walaupun dah besar masih lagi kena penuhi lah. Okey, macam dia kalau dia patut belajar, kita kena penuhi dia belajar. So macam Kak B ni dengan anak, dengan bekerja tu yang kadang-kadang bayangkanlah, kadang-kadang kita pergi pasar kita sendiri, bila kita pergi pasar kita bawa berkilo-kilo kan.
Kita naik dekat rumah pun kita sendiri dengan troli ni, kadang-kadang jatuh. Semua kita seorang. Kak B still lagi. Tak senang, okey. Lepas tu dengan pandangan orang. Tapi Kak B satu je. Kak B tak kisah. Sampai satu tahap kita down. Tetapi bila Kak B keluar, even kawan pun tak tahu. Sebab hari pertama saya jumpa Kak B, saya tahu ada sesuatu yang Kak B pendam. Yang saya rasa saya kena congkil hari ini, saya kena tahu apakah kekuatan Kak B. Sebenarnya anak-anak. Kak B cuma sekarang Kak B cuma fikir anak-anak. Daripada hidup Kak B kecil, macam mana nak cakap Kak B tak nak menyenggungkan siapa-siapa. Tapi secara jujurnya daripada kecil, orang kata kasih sayang tu memang kurang. Tapi terlalu banyak kan Kak B lalui kesusahan. Ya. Yang Kak B, saya rasa Kak B lalui seorang-seorang. Dengan kekuatan Kak B ni, saya percaya Kak B cekal. Tapi Kak B kena ingat kejatuhan Kak B, kesedihan Kak B, sebenarnya itu adalah kekuatan Kak B. Dia memang sangat happy go lucky. Mungkin dia tak cerita ataupun dia boleh tahan dia punya kesedihan dia ke atau apa, yang tu kalau setakat bercerita ataupun mengadu tu adalah, tapi kalau menangis tu macam tak pernah lagi lah rasanya. Dia memang seorang yang ingin tahu. Tetapi dalam keinginan dia nak tahu tu, dia agak tak sabar. Jadi saya harap Kak Bibi nanti di pusingan akhir ni, saya harap dia bertenang. Kemudian dia tahu apa dia nak cakap, fokus dengan produk dia dan tidak kelang kabut. Disebabkan dia memang teruja untuk buat bisnes dia dengan lebih serius kan, untuk dapat ilmu, dapat pengetahuan, untuk dapat support. Maksudnya kalau masuk peraduan ataupun masuk training ke atau apa, akan dapat ilmu. Sama ada akan dapat modal, akan dapat apa. So salah satu caranya dia masukkan Megi ni. Tapi pada Kak B, dengan harapan program Wanita Cukup Berani ni, Kak B pun nak juga perempuan-perempuan yang di luar sana jangan jadikan status untuk mematahkan semangat kita untuk kita bergerak. InsyaAllah. InsyaAllah kita doakan yang terbaik untuk bukan saja Kak B tapi kepada menti-menti kita yang lain, Hidayah dan juga Miza. Tapi Kak B tadi kata duduk kat rumah ni dengan anak mana anaknya? Adik. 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 Ni dia. Ni adik. Nama apa tadi ni, Dek? Kakak Nana. Apa khabar? Baik. Kan comel ni. Okeylah, terima kasih jaga mak baik-baik. Jaga Umi. Jaga Umi baik tolonglah Tolong cinta Umi sangat selalu. Tolong Umi sebab apa? Umi adalah kekuatan adik. Okey? Dan adik juga adalah kekuatan Umi, insya-Allah. Okey, semasa di depan pelabur nanti, saya yakin Kak Bibi boleh buat yang terbaik sebab saya tahu Kak Bibi seorang yang bijak. Kak Bibi pandai dan yang penting sekali Kak Bibi sangat berani untuk menawan hati pelabur nanti. Saya harap nanti pelabur-pelabur boleh nampak usaha saya yang betul-betul serius dalam perniagaan saya. Terima kasih. Terlebih dahulu saya perkenalkan diri saya. Nama saya Bibi Aminani binti Abdul Ghani. Misi perniagaan saya nak jadi pengeluar OEM pelbagai jenis paste makanan yang dapat saya bekalkan kepada peniaga di luar. Jadi mereka boleh berniaga menggunakan paste saya, menggunakan label mereka sendiri. Itu memang pandai cakap. What I'm looking at is something different. Wow factor dia tak ada, is rendang. Bukan segala-galanya yang kita need to put a wow factor. I think when Bibi presented, I was expecting a lot more from the dish. Apakah langkah ataupun plan Bibi untuk membuat paste rendang ni menjadi paste idaman ramai? Yang pertama, saya kena tackle mak-mak, atuk-atuk punya selera dulu untuk saya pastikan menu saya, resepi saya tu menepati. Idea ni memang bagus. What you're selling here is not just rendang yang sedap, tetapi convenience, kemudahan orang rumah. Would you leave your current employment
to focus on your business? Saya berusia 49 tahun sekarang. Sebenarnya saya memang ada perancangan untuk berhenti. Ya, saya akan fokus sebab perniagaan saya sekarang ni memang 100% saya fokus dekat pace sahaja. Saya tak ada campur dengan lain. Macam saya cakap lah, dalam tiga-tiga tu yang paling confident memang Bibi lah. Betul. Program Wanita Cukup Berani ni daripada awal bengkel sampailah ke akhirnya memang boleh bawa kita ke tangga kejayaan. Jangan jadikan usia tu alamak dah lambat nak buat, dah tak boleh lah, dah terlambat. Jangan. Kita masih boleh kalau kita nak. Paling banyak Miza belajar dalam program ini tentang keyakinan. Sisilah dia banyak ubah persepsi hidup Miza, iaitu luahkan kita punya aura keyakinan tu untuk menjadi seorang yang berani. Kita tak perlu nak fikir tentang orang sekeliling kita. Kita kena jadi diri kita. Bila saya dapat pegangkan keli dalam akuarium tu sebenarnya, itu saya rasa momen yang saya pecahkan fear saya. Apa nak jadilah, aku kena tangkap je kepala ikan keli ni. In conclusion, buat je. Selagi benda tu tak salah, buat je. Make it done. Saya pasti anda tahu dan saya selalu ulang sebenarnya. Objektif program ini diadakan adalah untuk kita memberi inspirasi kepada wanita-wanita di luar sana untuk lebih berani mencuba sesuatu yang baru, berani untuk keluar daripada zon selesa mereka. Dan alhamdulillah ketiga-tiga wanita kita hari ini berjaya kami bertiga memperkasakan. Ya, nampak mereka lebih berani. Apa yang you all dah buat hari ini, itu yang terbaik yang you all dah buat. Okay, saya nampak daripada day one saya jumpa kalian bertiga, daripada seorang pemalu, and saya boleh nampak dia punya improvement. So, apa yang saya cakapkan sekarang adalah teruskan. Jangan apa yang kita belajar tu habis kat sini. Kepada yang tidak berjaya, teruskan perjuangan sebagai usahawan. Terus cekal dan sentiasa kuat dan sentiasa berani. Tapi adat pertandingan, hanya seorang sahaja yang akan membawa pulang RM8,000 dan sesi coaching bersama dengan Anne Idris selama 8 minggu. Saya akan umumkan tempat ketiga yang akan membawa pulang RM5,000. Saya rasa dapatlah mereka memanfaatkan sumbangan daripada Maggie ni. Dan tempat ketiga adalah Miza. Tahniah Miza. Actually memang tak sangkalah untuk jadi tiga terbaik tu bukannya mudah. Berada di sini tu suatu memori ataupun momen yang sangat besar bagi Miza. Saya akan umumkan nama juara terlebih dahulu. Juara untuk resepi berani bersama Maggie Cukup Rasa adalah Pecahkan fear saya. Apa nak jadilah. In conclusion, buat je. Selagi benda tu tak salah, buat je. Make it done. Untuk wanita yang di luar sana, tolonglah tunjukkan kepada semua orang wanita yang berusia, wanita yang berstatus ibu tunggal itulah wanita yang cukup berani. Juara untuk resepi berani bersama Maggie Cukup Rasa adalah Hidayah. Tahniah Hidayah dan juara. Daya gitu. Tahniah Hidayah. Tentu memang saya memang speechless. Memang saya tak tahu. Paling saya fikir sekarang, saya nak bagi hadiah ni untuk mak saya lah. Naib juara, dijemput untuk ambil dulu hadiah. Congratulations. Congratulations. Sekali lagi untuk Kak B. Well done. Saya akan buktikan kepada Maggie apa yang saya bentangkan hari ini, macam mana target saya akan usahakan. Untuk wanita-wanita di luar sana, it's okay, it's fine. Untuk korang yang pemalu, tak apa, korang buat je, korang cuba je apa pun yang jadi. Kita tak tahu masa depan. Dulu saya pun macam tu juga, takut salah. Takut bila kita buat sesuatu tu orang judge. Okey ke aku macam ni, okey ke aku macam ni. In conclusion, buat je. Kalau korang suka satu benda tu, korang buat je sampai benda tu jadi. Sebab end of the day, yang ada dengan kita hanya family.